السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله سنة رسوله صلى الله عليه وسلم والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد سيد المرسلين وخاتم نبينا شفيع المذنبين وعلى آله وأهل بيته وأزواجه وذريته وأصحابه والتابعين والتابعين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين صلاة وسلاما تسليما كثيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم عدد كل حرف كتب أو يكتب أبد الأبدين ودهر الداهرين أرحم الراحمين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا معلم الحكم علمنا يا معلم الحكم علمنا يا معلم الحكم علمنا اللهم علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا اللهم إنا نستودعك ما علمتنا فردده إلينا إلى حاجتنا إليه ولا تنسانا يا رب العالمين رب يسر ولا تعسر يا كريم رب تمم بالخير رب زدنا علما وارزقنا فهما والهقنا بالصالحين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التاويل رب شرح لنا صدورنا ويسر لنا امورنا واهل الاقدة من السنتنا يفقه اقوالنا لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. suara tak dengar langsung. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ha ha. Dah lekat dah ni. Ha. Dengar tak? Jelas Muhammad Farzan Terima kasih Alhamdulillah Kurang jelas Haa uh, Clear Baik Jelas Alhamdulillah Alhamdulillah Harap-harap jelas lah ya Alhamdulillah Hadirin hadirat Yang dikasihi Dan dirahmati Allah Sekalian Haa uh, Terlebih dahulu, melah kita bersyukur ke hadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana aa, dengan limpah kurnianya, izin dan pertolongannya dapat kita bersama-sama pada malam ini, saya kira buat julung-julung kali kali pertama. Aa, sebagai aa, memenuhi aa, hajat dan juga undangan daripada pihak aa, pentadbiran Tirmizi Center bagi mengisi slot kuliah mingguan atas talian lah. untuk permulaan ni kuliah mingguan kitab karangan Imam An-Nawawi rahimahullah taala yang berjudul Bustanul Arifin insya-Allah yang akan kita bersama setiap hari Jumaat pada jam lebih kurang seperti malam ni lah malam ni minta maaf lah kerana masalah teknikal nak mula-mula tadi aa, minta maaf atas kelewatan aa, jadi saya terlebih dahulu sebelum aa, memulakan pembicaraan atau pembacaan kitab ini jadi saya terlebih dahulu aa, ingin mengucapkan ribuan terima kasih lah kepada aa, secara umum kepada keseluruhan pihak pentadbiran Termizi Center aa, pihak pentadbiran Termizi Center atas uh, undangan um, bagi mengisi slot kuliah inilah. Um, jadi saya mengucapkan jazakumullah khairal jaza fil Ula wa fil aqba. Dan saya dengan rasa rendah diri saya menerima undangan yang mulia ini walaupun saya bukanlah orang yang ahli bahkan saya yakin ya ramai asatizah lagi yang jauh lebih baik dan lebih layak untuk dipilih berbanding diri saya yang kekurangan serba serbi. Jadi namun saya memandang undangan ini sebagai satu ruang dan peluang yang baik bagi saya menimba dan menambah pengalaman serta berkongsi ilmu pengetahuan yang diharapkan manfaat dan keberkatan bagi diri saya sendiri dan teman-teman di dunia dan juga di hari kemudian insya-Allah taala. Oleh demikian saya amat berharaplah ha, segala kekurangan saya Terutama dalam pembacaan dan huraian kitab ha, mohon diperbetulkan segala salah dan silap ha, untuk diperbaiki secara insaf supaya sampai ilmu yang sawab yang benar agak berhasil manfaat dan berkat yang tetap insya-Allah semoga boleh asbab keredaan Allah Subhanahu wa taala. Ha, jadi dan semoga Allah Subhanahu memberkati, merahmati dan meridai kita semua khususnya seluruh warga Temizi Center yang tak mampu saya nak sebut satu-satu namanya atas usaha murni menghidupkan majlis-majlis ilmu yang mulia ini. Dan semoga kita semua dikurniakan Allah kebahagiaan dunia dan akhirat sana dengan sebab majlis sebegini. Amin ya rabbal alamin. Ha, jadi itu sebagai permulaan mukadimah daripada saya lah. Eh macam biasa ya kan. Ha ada dah saya dah ada buat sebenarnya baca ha, so, inilah mukadimah yang saya apa ni ha, ada post dalam Facebook ya. Ha, jadi inilah dia daripada diri saya ha, sebelum kita memulakan pembacaan kitab Bustanul Arifin. Ha, jadi kalau ada apa-apa ha, segala kesalah silap tu mohon diperbetulkan dan segala kekurangan Harap-harap diuzurkan Lebih-lebih lagi daripada sudut Apa ni Lorat ya Lorat tu saya Orang negeri sembilan kan Kadang-kadang Ataupun pasal dah bersebati lorat tu Jadi insyaAllah lah Kalau tersasul tu tuan-tuan Kalau tak faham tu tanya lah Tak pun carilah kamu sendiri sembilan Kau ada Baik hadirin hadirat yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian. Jadi kitab yang kita cadang untuk baca insya-Allah taala iaitu kitab yang berjodol Bustanul Arifin. Bustanul Arifin. yang yang bererti taman orang-orang yang arifin. karangan Imam An-Nawawi rahimahullah taala. Jadi insya-Allah saya akan menggunakan Aa, kalau nuskhah yang bahasa Arabnya dalam hard copy kitab aa, yang terbitan Darul Minhaj ya, terbitan Darul Minhaj antara terbitan cetakan yang terbaik aa, dan kalau yang apa ni dalam PDF banyak aa, terbitan banyak mampu ba'ah dan yang aa, insyaAllah kalau kita akan gunakan juga kitab aa, terjemahan oleh Fadilatul Syekh Ahmad Fahmi Zamzam Al-Banjari Hafizahullah Ta'ala Yang ini ni Mudah diperolehi Dalam Shopee pun ada Harga RM15 Ini terjemahan lah Jadi Hadirin hadirat yang dikasih Dan dirahmati Allah sekalian Kitab Bustanul Arifin Dan pada Antara ada manuskrip ataupun catatan tulisan tangan aa, dalam kitab cetakan Darul Minhaj yang ada tertera asma' uturjuman ataupun aa, dikatakan nama jodol eh. jodol apa ni nama tajuk sesebuah sebuah aa, sesebuah kitab itu ada ditulis Bustanul Arifin Wasabi Zahidin Bustanul Arifin Wasabilul Zahidin ha, Kalau yang terjemahan tu Bustanul Arifin sahaja ha. Kalau ada yang pada ha, Maktutot Ada dicatit Bustanul Arifin Wasabilul Zahidin Bustan Makna apa Bustan? Bustan ni makna Taman ya Makna taman ha, Sebentar selalu sebelum kita masuk bicara kitab ni Terlebih dahulu kita kenal asma' terjemahan dan juga mu musannif ataupun pengarang kitab ni. Ha, jadi yang pertama sekali Bustanul Arifin Al-Bustan kalau sebut dalam bahasa Arab Bustan dengan makna Al-Haib Al-Lazi Zuri'at fihi asjarul mutafarriqah Tumkinu minna zura'ah Bainaha Jadi bila sebut Al-Bustan makna apa? Iaitu satu kebun eh, Kebun Ladang Yang ditanam padanya Pohon-pohon Pokok-pokok pohon pohon pokok pokok secara mutafariqah secara ber apa ni secara tidak berdempet bercerai-cerai yang mana antara jarak dengan jarak tu um, boleh ditanam tumbuhan ataupun pokok yang lain di antaranya ha kalau lah seandainya yang kebun ataupun ladang yang dia tu tanaman dia tu rapat-rapat maka itu dinamakan dia hadiqah Ha, kalau bustan ni dengan makna ladang. Ha, ladang yang maknanya ladang ni pokok seperti kalau orang Arab ladang kurma kan. Ha, ladang kurma pokok-pokok kurma kan. Ha, dia bukan berdempek-dempek ha, kemudiannya dia sebuah ladang pula yang lengkap. Dia dengan ada tali air dia, ha, dengan ada bekalan air dia, tenaga elektrik. Nah, ha, kalau sekarang ni kan ha, lagi dengan apa ni penjagaannya. Ha, jadi dengan Kemudiannya dengan hasil-hasilnya... Ha, jadi kalau dalam bahasa Arab... Kebun-kebun... Pokok-pokok yang kategori... Yang dipanggil... Uh, Zira'ah... Uh, dengan makna... Apa ni... Uh, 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 Tumbuh-tumbuhan yang seperti... Pokok kurma... Kalau kat Malaysia ni... Uh, pokok gotah... Pokok sawit... Kan dia tanam... Uh, Berasing-asing... Uh, Tengah-tengah tu boleh... Jadi dia ada... Biasa dekat ladang... Dia ada... Aa, apa ni sumber air dan seumpamanya lah keperluan kebun tu. Aa, kalau hadikoh aa, kalau orang kita orang kita panggil sebut sawah ataupun bendang dia untuk tanaman yang jenis nabat dia panggil. Seperti padi, gandum, barley, jagung, kan pokok rapat-rapat tak mungkin nak tanam lagi pokok lain tengah celah-celah dia tu. Aa, jadi itu kalau dalam bahasa Arab dia sebut hadiqah. kalau dalam bahasa kalau dalam kalau maknanya pokok yang ada jarang-jarang dipanggil al-bustan. Di bustan ni ha tuan penerjemah terjemah situ dengan makna apa? taman. taman ya. Makna kita situ ada taman, ada pokok, ada pokok ada buah-buah, pokoknya boleh bernaung, air ni boleh kita minum. Ah jadi tu makna taman. Kemudiannya al-arifin. Al-arifin ni kalimah adalah merupakan kalimah jamak ya. Jamak jamak muzakar salim maknanya kalimah jamak ni plural daripada dia punya mufrad dia singular dia al-arifu ha al-arif arif itu daripada sudut bahasa dia kata nama ismu fael isim fael ha kata nama pem, ya, apa ni daripada madhi dia arafa arafa ya'rifu arafa ya'rifu irfanan ha wa irfanan wa ma'rifah ma fa huwa arifun ah ha, arif al arif dengan makna apa dengan makna alima salah satu pengertian arif alima wa adraka ah ha, maknanya mengetahui arif dengan makna mengetahui ha, dan mendapati dengan dengan panca indera ah ha, itu dengan makna bahasa arif ni adapun di sisi Uh, istilah jadi arif ni ada beberapa pengertian uh, jadi kita tak bercadang nak berpanjang di sini ada antara beberapa pengertian yang kita nak tahu antaranya pengertian al-arif di sisi indah sufiah ada salah satu daripada definisi yang diberikan uh, iaitu dengan makna apa yang ni seperti mana uh, uh, di dalam kitab mu'jam al-arabiyah al-mu'afarah Eh? Ah, al-arifu inda al-arif ini mana yang arif orang kita sebut yang arif kan. Tuan penterjemah pun terjemah situ yang arifin. Arifin tu makna jamak ramai lebih daripada tiga orang kan. Ah, ha, kalau seorang al-arifu. Ah, al al-arifina. Jadi al-arif ni dengan makna apa? Abidun, seorang hamba yang munswarifun yang memalingkan ataupun me, apa ni memalingkan akan fikirannya kepada ha apa ni Allah Subhanahu Wa Taala secara berkekalan ha secara berkekalan kerana apa kerana aa, pancaran cahaya kebenaran fil haq fi sirrihi di dalam batin hatinya ha itu salah satu pengertian arif ha namun apa ni ha al arifin ini kalau kita dengan kita dengan aa, pengertian ah uh, arif uh, dengan makna al-ilmu wal ma'rifah mutaradifah maknanya dia sama dengan pengertian al-ilmu uh, orang yang bersifat dengan al-ilmu disebut al-alim kalau al-arif pula yang bersifat dengan uh, ma'rifah jadi ma'rifah dengan salah satu pengertiannya apa iaitu <tik> idraku syai' ala ma huwa alaih makna mendapat sesuatu mengetahui ataupun dengan makna lain apa ni pegangan pengetahuan apa ni mendapat mengecap sesuatu di atas hakikat diri sesuatu tersebut dengan kata lain mengetahui sesuatu dengan sebenar-benarnya dan bertepatan dengan sesuatu yang diketahui itu Ia sama dengan pengertian al-ilmu jadi dia kita pasang dengan mana al-ilmu wal ma'rifah mutaradifah maknanya ilmu ma'rifat kita pasang dengan... Walaupun dia berbeza lafaz... Kita ambil dengan salah satu pengertian... Iaitu dengan makna... Apa ni... Orang yang... Mengetahui. Itu daripada sudut bahasa. ma'arif ha, dengan makna orang yang mengetahui. Ataupun orang yang mengenali. Ha, itu makna al-arif. Eh? Ha, jadi kalau kita nak perincikan lagi ni... Arifin ni tuan-tuan... Ha, kerana pengertian dia... Apa ni mutaakhir ini ha, ada be, ada membawa kepada beberapa makna ha, beberapa makna ha, berdasarkan kepada afkar ha, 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 pemikiran jadi kita tak bercadang nak berpanjang di situlah jadi al arifin yang saya nak fokuskan ni pada perbincangan di sini ha, yang pada ha, kata nama jodol kitab ini Bustanul Arifin taman orang-orang yang arif siapakah yang dimaksudkan oleh orang-orang yang arif kalau kita lihat kata Imam Al-Ghazali rahimahullah taala dalam kitab Ihya Ulumuddin ya pada bicara apa ni kitab ilmi eh bab yang ketiga awal lagi tu eh pada pada mana beliau membicarakan tentang apa ni punca berlaku kekeliruan di kalangan a apa ni pencetus berlakunya iltibas kesamaran perkara-perkara yang mengelirukan dalam ilmu-ilmu yang dicela oleh Allah Subhanahuwataala bercampur pula dengan ilmu-ilmu syariah adalah berpunca daripada tahariful Asamiyal mahmudah Iaitu pemalingan apa ni pemesongan kata-kata nama yang terpuji dan tabdiluha digantikan pula dan dinukilkan dia dengan tujuan-tujuan yang fasidah tujuan-tujuan yang rosak jadi dipalingkan ditafsirkan kepada pengertian-pengertian yang bukan dikehendaki oleh salafun salihin bukan yang dikehendaki oleh mereka yang pada kurun yang awal iaitu pada zaman sahabat zaman tabi'in tabi'ut tabi'in jadi lebih kurang ada lima lafaz ada kurang lima lafaz yang mana kelima-lima lafaz ni Maujud. dapat kita ketemu dalam al-Quran dalam hadis yang mana kelima-lima lafaz ini yang mana apa ni orang yang bersifat dengannya adalah merupakan orang yang mempunyai kedudukan di sisi agama di sisi Allah ha di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ha jadi saya bukanlah nak membicarakan ni tentang panjang lebar yang ni saya nak petik nak fokus ni kepada Aa, ada ada lafaz yang terkait dengan tajuk ni. Antaranya kalau kita lihat dalam kitab Ihya tu lima lafaz tu lafaz al-fiqhu faqih. Maka orang yang bersifat dengan fiqh disebut faqih. Al-ilmu yang kedua al-ilm kita nak sebut al-ilmu tu. Al-ilmu maka orang yang bersifat dengan ilmu disebut alim. Aa, yang ketiganya at-tauhid. apakah pengertian tauhid? yang difahami oleh para sahabat daripada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga salafun salihin dan apa pula yang telah dipesongkan daripada zaman Imam Al-Ghazali dan barangkali sampai kepada kita hari ini kalau kita lihat kalau tuan-tuan apa ni merujuk kepada kita Ihya pada perbincangan ini akan dapati bahawa kesalahfahaman ini masih berterusan sampai ke hari ini inilah puncanya berlakunya kesamaran dalam ilmu-ilmu syariah Ha, yang ketiganya, ilmu ha, tentang lafaz tauhid. Yang keempat, lafaz at-tazkir. Ha, apakah pengertian at-tazkir? Dan siapakah yang dipanggil sebagai al-muzakir? Ha, al-hikmah. Ha, berapa tu? Al-fiqhu, al-ilmu, at tauhidu at-tazkiru, wal-hikmah. Lima ni, al-hikmah, orang yang bersifat dengan al-hikmah, dikatakan, dinamakan dia, sebagai Al-Hakim. Jadi, aa, kita nak rujuk kepada kata yang pertama, yang kedua tu. Siapakah yang dikatakan sebagai faqih? Siapakah yang dikatakan sebagai alim? Ini membawa kita membantu kepada kita memahami siapakah yang dimaksudkan sebagai arifin. Eh? Insya InsyaAllah ta'ala. Ha. Jadi kata Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala. Ha al arifin saya ambil secara ringkas yang difahami pada zaman sahabat ataupun kurun yang pertama zaman nabi sallallahu alaihi wasallam antara kurun yang terbaik yang diiktiraf oleh baginda nabi sallallahu alaihi wasallam apabila disebut al fiqhu bermakna ah istilah dia tu penggunaan dia tu bagi ilmu al Ala ilmi tariqil akhirah Ilmu pengetahuan tentang jalanan akhirat Wa ma'rifati daqa'iqi afatin nufus Dan juga Mengenali Perkara yang halus-halus Yang boleh membinasakan diri Dan merosakkan sekalian amalan Dan juga Apa ni pengetahuan yang kuat Yang Mengenai hakikat kehinaan dunia dan kebersangatan pengetahuannya ataupun pemerhatiannya di fokusnya diberikan ditumpukan kepada mengejar kenikmatan akhirat aa, sehingga kan ketakutan menguasai akan diri mereka ha, itu dengan makna al-fiqhu makna orang yang paling bila sebut orang fakih Iaitu orang yang mengetahui tentang ilmu tentang Tariq al-akhirah. Apa dia jalan yang menuju ke akhirat? Jalan-jalan yang Allah Ta'ala redai. Iaitu dengan kata lain, sabilul ibadah. Iaitu dengan imtisalul awamir, wajitina bunawahi. Kemudian dia tahu apakah perkara-perkara yang boleh membinasakan diri daripada sifat-sifat kecelaan. Sifat-sifat yang dikeji oleh Allah SWT. Apakah pula perkara-perkara yang boleh merosakkan amalan-amalannya. Ha, seperti riak seperti ujub takabur dan seumpamanya ha, dan dia tahu tentang hakikat dunia ini yang binasa yang hina dan akhirat kekal selama-lamanya dan dia tu zuhud kepada dunia dia gemar kepada akhirat dia kejar ha, mengejar untuk mengumpul bekal akhirat ha jadi ini antara peng, ha, yang apa ni pengertian apa ni fakih. Mana kalau ditanyakan seolah-olah kalau kita tanyakan kalau kita wujud pada zaman sahabat kalau ditanyakan kepada para sahabat siapakah yang paling faqih maka akan ditunjukkan orang yang bersifat dengan aa, sifat yang sedemikian. Ha. Kemudiannya satu lagi lafaz lafaz alim. Ha nanti tadi tu tinggal. Jadi itu pada zaman yang awal adapun yang telah berlaku pemalingan makna pada zaman Imam Al-Ghazali faqat tasarrafu fihi bitakhsis la binqli wa tahwil maka sesungguhnya telah mereka itu memalingkan aa, apa ni dengan membuatkan pengkhususan bukan dengan menukil ataupun dengan apa ni mengambil daripada apa ni kefahaman para sahabat aa, kerana mereka itu mengkhususkan bila sebut fiqh iaitu al ilmu bi ma'rifatil furu'il gharibah fil fatwa, wal wuquf ala daqaiqi ilaliha iaitu maknanya kita pun faham begitu kan makna fiqh ni ilmu-ilmu maknanya kita mengetahui tentang cabang-cabang yang asing yang langka pada perbincangan fatwa-fatwa dan kita mempelajari mendalami perkara-perkara yang bersangkut paut dengan sebab dan alasan dan memperbanyakkan tutur kata perbincangan padanya dan kita menghafaz maqalat maqalat yang bersangkut paut dengannya dan barang siapa yang mendalam sangat-sangat memberikan tempuan kepada perkara tersebut dan memperbanyakkan mengorbankan masa yang banyak dikatakan itulah dia orang yang paling faqih sekali itu kefahaman yang telah dipalingkan dengan taksis sedangkan makna kata faqih ni dengan makna orang yang mengetahui jalanan akhirat kalau kita lihat pada kata nama alim, al-ilmu. Ini sebab kata-kata nama ini, tuan-tuan, tersebut di dalam Al-Quran. Ha? Ha, dan juga dalam Al-Quran, dalam hadis Nabi SAW, kalau kita nak senaraikan panjang lebar, ha, maknanya ada dinyatakan tentang apa ni kelebihan-kelebihan ilmu tersendiri dan kelebihan-kelebihan orang alim. Allah Ta'ala membezakan antara alim dengan tidak ha, dengan dengan yang tidak alim ataupun dengan yang jahil. Jadi alim yang, yang kita fahami bagaimana adakah sepakat dengan apa yang difahami oleh pada zaman sahabat lagi. Jadi kalau aa, merujuk kepada kitab Ihya Ulumuddin Imam Al-Ghazali rahimahullah taala pada lafaz yang kedua itu lafaz al-ilmu kata beliau digunakan aa, pada zaman maknanya diitlakkan pada zaman sahabat aa, de, de, aa, ke atas ilmu al ala ilmu billahi taala wa bi ayatihi wa bi af'alihi ilmu pengetahuan tentang apa? tentang Allah. Tentang Allah Taala, tentang ayat-ayat tanda-tanda kewujudan Allah, kebesaran Allah, kekuasaan Allah, kesempurnaan Allah. Ha, dan juga ha, pengetahuan mengetahui tentang perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala terhadap hamba-hambanya dan ciptaannya. Ha, itu antaranya. Begitu juga dengan apa ni, mengetahui tentang hukum-hakam Allah Subhanahu Wa Taala Ha, ha. jadi yang itulah apa ni pengertian maknanya ilmu dan orang yang bersifat dengan ilmu tersebut yang dikatakan sebagai alim ha, namun sebaliknya ha, berlaku juga pemesongan terhadap perkataan ini ha, sehingga kan dikatakan ha, apa ni orang yang ha, alim itu ataupun ha, ia, ia itulah mereka yang masyhur. Ha, Masyhur, popular ha, di kalangan ramai dan, dan, dan maklum di kalangan kebanyakan orang. Bah, dia itu adalah orang yang ha, menghabiskan, mengorbankan masanya dengan banyak melakukan al-munazarah, perdebatan-perdebatan per, per, yang berserta perdebatan yang dengan kata perdebatan yang dicela. Kerana perdebatan ini bukan secara ha, umum dicela. Kerana ada juga perdebatan yang terpuji kalau antaranya kalau yang mematuhi adabul bahsi wal-munazarah kan. Kalau yang langgar adab ha, adab berdebatan tu itu, masuk dalam perdebatan yang dicela seperti kata Imam Azali, bil munazarati ma'al khusum per perdebatan yang berserta dengan permusuhan nak bergaduh nak bertelagah nak menegakkan benang yang basah pada fil masail pada persoalan-persoalan fiqh dan selainnya maka dikatakan dia sebagai alim sedangkan yang difahami yang kebanyakannya kalau datang daripada ayat al-quran dan hadis nabi bicarakan tentang ilmu dan kelebihan orang-orang alim kebanyakannya iaitulah pada apa dia fil ulama billah alim ulama cendekiawan orang yang mengenali Allah Subhanahu wa taala mengenali Allah taala mengenali tanda-tanda kewujudan Allah kebesaran Allah mengetahui perbuatan Allah Subhanahu wa taala hukum-hakam Allah Subhanahu wa taala ini kata Imam Al-Ghazali. Jadi kita... Sebagai kesimpulan kepada kata Al-Arifin tadi... Saya nak petik perkataan... Imam Ibnul qayyim dalam... Kitab Madarijus Salikin. Dalam Kitab Madarijus Salikin... Beliau ada menyatakan... Pada petikan kata... Apabila ditanyakan siapakah... Iaitu orang yang dikatakan sebagai Al-Arifin... Beliau menjawab... Al-Arifuna Billahi. Iaitu mereka yang mengenali... Mengetahui... Mengenali akan Allah wa hikmatihi dan juga hikmah rahsia Allah Subhanahu taala fi amrihi pada perintahnya ah pada wasyarihi dan juga aa, syariatnya wa khalqihi dan juga ciptaannya wa ahli al dan juga mereka itu ialah orang-orang yang mempunyai celik mata hati ha, penlihatan hati mata hati dicelik fi ibadatihi pada ibadatnya dan juga wa muradihi biha dan juga pada kehendaknya kehendak dengan pada melakukan ibadat tersebut. Ha, jadi inilah dia dinamakan dia orang yang arif, al-arifin. Jadi al-arifin ini tuan-tuan tak lain dan tak bukan adalah merupakan al-ulama warasatul anbiya. Jadi para ulama yang merupakan pewaris para nabi. Yang mereka itu mewarisi akan ilmu yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menjalani dan mendirikan haknya, hak dengan Allah dan hak dengan hamba-hamba Allah. Itulah masuklah itulah antara ringkas ha yang dimaksudkan dengan arifin jadi ha berkenaan dengan bustanul arifin tajuk ni pula ha bustanul arifin ha bustan taman orang-orang yang al arifin yang arifin jadi ini daripada sudut bahas daripada sudut apa ni ilmu apa bahasa ilmu maani ha sandaran kata nama Bustan kepada Arifin ini antaranya pengertiannya dia panggil idofat ha, bih kepada musyabah dia panggil uh, tashbihul balir maknanya perumpamaan ya ini perumpamaan biar kita faham tajuk kitab ni dulu maknanya perumpamaan tashbihul balir kalau tashbihul balir tu... Dia tu tashbih... Iaitu perumpamaan... Perbandingan... Yang dia tu... Uh, Huzifah minhu... Yang dihazafkan... Dia buang daripada dia... Ada tu tashbih... Dengan... Dengan... Uh, wajah husyab... Dengan wajah syabah dia... Uh, kalau kita nak buat satu-satu perbandingan... Ataupun... Perumpamaan... Orang Melayu sebut perumpamaan... Haa... Uh, ya... Yeah? Uh, kita nak bandingkan sesuatu... Dengan sesuatu... Uh, Secara umum dia... Dia ada empat... Dia punya perkakas dia tu semua tu... Ataupun rukun dia kena ada empat... Apa dia? Ya, mushabah... Yang dibuat perbandingan... Mushabah bihi... Aa, yang dibandingkan... Lepas tu mushabah bihi yang diperbuatkan perbandingan dengannya... Kemudian ada tutashbih... Alat... Ataupun apa dia yang kita gunakan sebagai... Nak buat perbandingan... Dan juga... Wajah syabah... Apakah dia... Persamaan dia kita nak buatkan perbandingan tersebut Perumpamaan tu ha, Contohnya kalau kita nak kata ha, Zaidun Kal Badri Zaid tu seperti bulan ha, Itu perbandingan lah Zaidun Kal Badri Jadi ha, Zaid dekat situ tu Dia panggil sebagai musyabah Yang dibuatkan dia tu Yang, dise, yang diseumpamakan dengan bulan ha, Kemudiannya bulan Musyabah habis ha, Yang diseumpamakan dengannya Kemudiannya Adatul tashbih Apakah alat yang digunakan untuk buat per, uh, persamaan tersebut Iaitu huruf kaf tu Zaidun kal badri Ataupun mislul badri Seumpama Seperti bulan eh? Wajah syabah Wajah persamaan dia tu Mana? Pancantik Okey Sekarang ni kita fahamkan Bustanul arifin ya. Bustan Kita panggil dia tu um, Mushabah ya, eh, musyabbah uh, musyabbah bihi ya, eh, musyabbah bihi iaitu kebun yang dibuatkan perbandingan dengan maknanya yang dibuat-buat diperbuatkan perbandingan dengannya manakala al arifin itu pula iaitulah dia panggil uh, al apa ni al musyabbah minta maaf ya eh. maknanya tadi tu bustan dengan makna musyabbah uh, yang diseumpamakan dengan yang di yang di kan eh, betul lah musyabah bihi kepada musyabah terbalik tak maaf ha bustan tu musyabah bihi yang diserupakan ha. al musyabah yang kita samakan tu iaitu lah al arifin ha. jadi dia buang dekat situ tak ada dekat situ wajah syabah wajah persamaan tak ada dan juga alat untuk nak buat persamaan tak ada jadi ini dipanggil panggil per, perumpamaan yang mendalam daripada sudut ilmu maani ya dia perumpamaan yang mendalam yang paling mendalam sekali dia panggil apa ni tashbihul balir lah. ha, jadi pengertian tu kita nak faham apa pengertian bustanul arifin maknanya dengan kata lain bustan ladang taman ataupun apa al arifin al arifin maknanya al arifin yang diseumpamakan dengan taman apa makna al arifin tu yang diseumpamakan dengan taman jadi kalau Al-Arifin ini tuan-tuan Yang seperti mana kita tahu tadi tu Mana golongan orang yang mengenali Allah Subhanahu SWT Orang kenal Allah Taala, Orang yang beriman dengan Allah SWT Orang yang aktiqat dia putus dengan Allah SWT Mengimani, membenarkan, menerima Kewujudan Allah SWT Kesempurnaan sifat Allah SWT Nafikan daripada pada perkara-perkara yang tak layak Sifat-sifat yang tak layak dengan Allah Subhanahu SWT Dia tahu tentang sifat Tentang asma, nama Tentang af'al, perbuatan Allah Subhanahu SWT Tentang ahkam, hukum, hakam Allah Subhanahu SWT ha, Dan dia menjalani jalanan tersebut tu ha, Menjalani jalanan ha, Jalanan apa Jalanan yang ditinggalkan oleh para ambiak Ha, kalau kita tu jalanan yang ditinggalkan oleh baginda Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam. dan dia tu menjadi se sebagai al ulama warasatul anbiya, maka dia itu adalah seumpama dengan kebun. Seumpama dengan kebun. Makna apa kebun? Kebun yang kita tu boleh ambil manfaat. Persamaan dia tu daripada sudut mana? Daripada sudut manfaat. Daripada sudut manfaat. Jadi Maknanya kita boleh ambil manfaat. Kalau kebun tu, kita boleh ambil manfaat. Pokok-pokok dia tu, kita boleh bernaung di bawah. Eh. Di bawah bayang-bayangnya. Dia punya air-air daripada sumur. Ataupun dia punya parit. Kita boleh gunakan untuk minuman. Buah-buahan dia tu, kita boleh tuai. Kita boleh guna untuk makanan. Ataupun untuk keperluan. Jadi, banyak manfaat yang kita dapat daripadanya. Maka... Apa ni? Begitulah juga golongan al-arifin, al-ulama, al, al, al warasatul anbiya Maka mereka tu ha, tidak ubah umpama kebun-kebun yang kita boleh ambil manfaat daripada mereka. Jadi salah seorang daripada jumlah al-arifin itu adalah pengarang kitab ini. Ha, pengarang kitab ini yang dibesarkan, yang membesar di dalam kebun. Ha, kebun para al-arifin. Ha, sehingga beliau pun menjadi dari jumlah orang-orang yang Al-Arifin ha, Yang beliau, apa ni Yang sepatutnya kita mengambil manfaat daripada kitabnya ini ha, Jadi itulah tuan-tuan secara um, Apa ni uh, Penjelasan terhadap Tajuk kitab ni, Bustanul Arifin ha, Kemudiannya ada sambungan sikit lagi tu tajuk tu Kalau pada, apa ni, pada Haa uh, yang kita nyatakan tadi pada makhtutot pada nafkah tulisan tangan yang dikumpulkan oleh Darul Minhaj Darul Minhaj ada di apa ni ada dinyatakan uh, Ujung dia tu sempurna tamam tajuk dia tu Bustanul Arifin wasabiluz zahidin uh, Bustanul Arifin taman orang-orang yang arif dan juga Sabiluz Zahidin uh, iaitu jalan orang-orang yang zuhud baik jadi tuan-tuan Secara ringkasnya... Uh, bolehlah kita simpulkan... makna kitab ini... Uh, apa yang... Sebe, apa ni... Yang segala alfaz... Lafaz-lafaz dalam kitab ini... Kata-kata uh, Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala... Segala lafaz-lafaz... Wal-ma'ani... Dan juga segala pengertian-pengertian... Daripada lafaz-lafaz tersebut... Uh, yang... Apa ni... Yang hadir dalam... Uh, pemikiran Imam An-Nawawi Rahimahullah Ta'ala Dan kemudiannya didokumentasikan uh, uh, Sebagai suatu kitab Dinamakan sebagai uh, Bustanul Arifin Iaitu taman Orang-orang yang Arifin Maka tidak ubahlah kitab ini adalah seumpama taman uh, Taman Bagi orang-orang yang Arifin Yang sayugia kita Sebagai penuntut penuntut ilmu khususnya Ha, dan yang awam umumnya untuk kita uh, mengirta ataupun kita mengambil kenikmatan mengambil manfaat daripada taman ini ataupun daripada kitab karya Imam An-Nawawi rahimahullah taala ini. Ha, baik. Jadi kemudiannya sedikitlah ha entah mak tuan-tuan eh. saya rasa macam kekok pula kan kali pertama kan. Ha, dia, apa ni? Ha, rasa ada rasa apa rasa uh, dia panggil apa rasa janggal aa, rasa janggal pula kita biasa santai-santai aja ha, jadi jadi saya minta maaf lah ya kekurangan aa, minta uzur lah baik sedikit perbicaraan lagi tuan-tuan berkenaan dengan aa, pengarang kitab Eh, pengarang kitab baik. Jadi kalau nak bicarakan tentang biografi ataupun terjemah, eh, ha, terjemah kalau bahasa Arab disebut terjemah, maknanya biografi. Biografi ni yang disebutkan dia punya sirah, ha, sejarah hidup dan juga tarikh, ha, tarikh kehidupan, kewafatan. Itu disebut terjemah. Ha, kalau sebut manaqib catatan tentang khisalul khair wal mahasin yang berbicara tentang sifat-sifat ataupun peribadi-peribadi dan kemuliaan akhlak seseorang individu tersebut jadi kalau nak bicara tentang terjemah Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala pendek lidah saya untuk nak membicarakan eh, pendek lidah untuk saya nak ha, membicarakan aa, apa ni seperti mana Ha, kata apa ni Imam Az-Zahabi rahimahullah taala Ha, seperti mana yang pernah dikatakan oleh Imam Az-Zahabi rahimahullah taala dalam kitab Uh, tarikhul islam wa zikru manaqibihi yapul kalau nak sebut eh maknanya wa zikru dan sebutan terhadap manaqib manaqib ataupun uh, keadaan di perjalanan hidup imam an-nawawi rahimahullah taala ya yeah? uh, yapul panjang lebar habis cerita Berapa ramai daripada alim ulama yang mengarang kitab-kitab yang membicarakan manaqib Imam An-Nawawi sahaja. begitu juga terjemah. Antara yang masyhurnya iaitu lah apa ni terjemah antara yang masyhur dan yang apa ni yang uh, kira, yang banyak menghimpunkan uh, tentang uh, biografi yang lengkap lah uh, yang nak kata lengkap tak juga eh uh, hampir hampir yang maknanya yang paling, yang banyak maklumat tentang uh, Imam An-Nawawi rahimahullah taala uh, seperti mana uh, terjemah yang dikarang oleh murid beliau ya uh, Imam Alauddin Ali bin Ibrahim bin Al-Attar ha uh, Ibnu uh, ataupun uh, masyhur dengan sebutan Ibnul Attar a uh, pada kitab yang dinamakan dia Tuhfatut Talibin fi tarjumatil An Nawawi Muhyiddin uh, jadi yang dalam kitab tu panjang lebar lah dan apa ni banyaklah perbincangan tentang sosok individu Imam An-Nawawi. Bahkan tuan-tuan kalau tuan-tuan Google sekali pun tuan-tuan Google dalam apa ni search dekat dalam Google tu Wikipedia tu tuan-tuan ha, pun boleh dapat ha, maklumat biografi tentang Imam An-Nawawi rahimahullah taala. Namun saya akan menyebutnya secara ringkaslah. Ha, tidaklah bercadang untuk nak berpanjang ha, sebagai permulaan ha, dan pengenalan terhadap pengarang kitab ini dan ha, sebagai penghormatan ta'zim kita ha, terhadap pengarang kitab ini sebelum kita ha, membacanya ha, dan kemudiannya sebagai juga supaya kita mendoakan supaya Allah Subhanahu Ta'ala mencucuri rahmat dan keberkatan terhadapnya jadi, secara ringkas nama beliau ya? nama beliau Yahya bin Syaraf hmm? Yahya bin Syaraf ha, itu nama beliau orang Arab ni dia, nama dia tu ada nama, ada gelaran ha, kalau gelaran disebut kalau ada pangkal dia Abu, Ummu ya, nah, disebut sebagai kuniah. Ha, maksud dirat bi abin Nah, itu dinamakan kuniah. Ah, kalau Imam An-Nawawi ni gelaran dia ah, kuniah beliau siapa? Abu Abu Zakaria. Hmm? Abu Zakaria. Kalau yang dalam terjemahan ada ke? Ha, tak ada dalam keterjemahan kita terjemah Syekh Ahmad Fahmi. Ha, tak ada eh. Ha, tak ada. Ha, jadi tuan-tuan kalau nak buat catatan bolehlah buat catatan eh. Ha, jadi nama beliau gelaran beliau Abu Zakaria. Ha, itu kunyah beliau. Laqab ha, Laqab Muhyiddin Muhyiddin tu pun masih lagi gelaran lagi Tapi nama gelaran dipanggil laqab. Kalau Abu Zakaria tadi kunyah. Eh? Abu Zakaria, Abu Hamid, Abu Qasim ah itu kunyah. kalau Muhyiddin penghidup agama maknanya iaitu dia panggil gelaran laqab. Laqabnya, gelarannya penghidup agama. Abu Zakaria, nama beliau siapa? Yahya. Yahya bin Syaraf tu nama beliau. Yahya bin Sharaf bin Murri bin Hasan bin Hussein bin Muhammad bin Jumuah bin Hizam Al-Hizami An-Nawawi Al An Al-Hizami An-Nawawi Al Summa Ad-Dimashqi ha. Ya, dapat tu nama beliau Rahimahullahu ta'ala Wa li ah, jadi beliau ah, lahir di Nawa. Itu satu kampung atau satu kawasan di daerah Hauran. Berhampiran Damsyik ataupun Dimash ataupun sekarang sebut apa? Syria. Ah, beliau dikira sebagai Dimashqi lah. Kerana menetap di bandar Dimashq ni ya, ha, selama 28 tahun. Ha, seperti mana kata Imam Abdullah Ibn Al-Mubarak. Eh, siapa, siapa yang menetap satu-satu tempat lama ha, selama 4 tahun, boleh dinisbahkan dia kepada tempat itu. Ya. Eh. Ha, macam saya duduk Kuala Pilah lama. Ha, ha boleh bubuh nama Muhammad Hanif Al-Filahi. Ha. Jadi, Imam Nawawi Ad-Dimashqi. Jadi, beliau lahir di Nawawi. Ha. Jadi Imam Nawawi lahir pada bulan Muharram pada tahun 631 Hijrah. Ha 631 Hijrah. Ha itu tahun kelahiran beliau. Ha dan ha, wafat ha, pada penghujung sepertiga malam malam Rabu pada 24 Rejab tahun 676 Hijrah. lahir pada bulan Muharram. Pada bulan Muharram. Eh? ada sebahagian yang pada pertengahan bulan Muharram. Tahun 631 Hijrah. Dan wafat pada tahun, pada bulan Rejab, 24 Rejab. malam, penghujung malam, penghujung sepertiga malam tu. Malam Rabu, 24 Rejab tahun 676 Hijrah. Ha, itu lahir dan wafat. Dan kemudian beliau dipusarakan di kampung halaman beliau di Nawalah. Ha, dan kubur beliau kalau ikutkan pada tahun 2015 kena bom. Ah ha, ya, makam beliau tu dibom oleh pengganas Khawarij. Ha, yang menyebabkan kerosakan lah sangat teruk, tak tahulah lepas pada tu dibaiki ataupun tidak. Ha. Jadi tentang a ha, bicara apa ni manaqib ataupun perjalanan hidup Imam An-Nawawi rahimahullahi ta'ala masyaallah tabarakallah panjang lebar. Tapi ada beberapa kisah saya nak petik ha, supaya apa ni sebagai menambahkan pengenalan maklumat kita terhadap beliau. Kalau yang tak tahu ha, boleh tambah maklumat. mengambil tahu. Kalau yang dah tahu, kalau uh, sudah lupa, bolehlah diingatkan semula. Ataupun kalau yang uh, dah tahu, mengulangkan pengetahuan, maka ia bertambah teguh lagi ingatan. Ya, Jadi semoga bermanfaatlah. Uh, jadi kisah nak dipetik tu, kisah yang diceritakan oleh uh, ayah beliau sendiri. Kisah ni ada dinyatakan oleh Imam Ibn, uh, Ibnul Attar uh, dalam Tufatul Talibin ya? tentang kisah Imam An-Nawawi pada ketika dia tu kecil lagi. Masa ketika dia tu uh, usia apa ni kanak-kanak iaitu lebih kurang usia dia 7 tahun lah. Ha, uh, usia dia 7 tahun. Ini yang diceritakan kisah ni oleh bapa Imam Nawawi sendiri. Ya. Ha, uh, jadi kisah dia bagaimana? Ha, uh, pada satu ketika tu yakni dalam bulan Ramadan innahu kana naiman illa jambihi wa qad balagha min al-umri sab'a sungguhnya imam nawawi tidur di sisi ayahnya ha di sisi ayahnya waktu tu usia 7 tahun pada waktu tu malam uh, 27 ramadan malam 27 Ramadhan lah fantabaha nahwa nisfil lail fantabaha maka terjaga ia Terjaga Imam Nawawi tengah-tengah tidur malam tu terjaga pada pertengahan malam. Ha nahwa nisful Ha, setelah berlalu 1/2 malam kan. Eh? Ha 1/2 malam tu lebih kurang pukul satu, pukul dua lah eh? kalau ha, kita eh? setelah berlalu 1/2 malam. tengah malam orang kita kata dah berlalu tengah malam terjaga dia. Wa ayqazani dan dia mengejutkan aku. Dia kejutkan aku waqal dan dia pun berkata, Imam Nawawi kata ni umur tujuh tahun ni. Ya abah. Wahai bapa. Maha zabaw, Cahaya apa ni? Hai tanya abah eh. Cahaya apa ni? Allazi qad mala an allazi qad mala ad-dar. Yang sesungguhnya memenuhi ruangan rumah. Penuh ruangan rumah tu. Ha. Ha, jadi cahaya apa yang memenuhi ruang-ruangan rumah ni? Dia tanya abah dia. Ha, kemudiannya ha, apa ni fastaqa za ahlihu jami'an. Dan dia juga apa ni bertanya, mengejutkan, dia mengejutkan ahli keluarga yang lain lagi. Ah, falam syai'a sedangkan mereka tak nampak apa pun seorang pun tak nampak. Tak ada apa. Sebab kalau kita ni sembilan tu lah kan. Ha, Imam Nawawi cakap ke Abah dia. Bah, cahaya apa ni bah? Torak rumah kita ni. Abah dia pun cahaya apa. Dia tak ada pula kan. Kata-kata dalam mati kan. Dia tak nampak cahaya. Mungkin adik-beradik yang lain. Adik keluarga yang lain. Omak eh. Ha? Pun tak nampak cahaya. Dia seorang yang nampak cahaya. Maka kata bapak dia apa? Qala waliduhu fa'araftu annaha Lailatul Qadri maka aku tahu lah itu malam malam Lailatul Qadar. Maka aku bangunlah. Ha terus abah amak ibadah. Maka itu di situ kisah itu menunjukkan kelebihan Imam An-Nawawi sejak daripada kecil lagi. Isyarat. Ha ya. Pembesaran beliau daripada kecil lagi. Masya-Allah tabarakallah. Seusia tujuh tahun tu beliau sudah dapat mengesan kedatangan malam Lailatul Qadar. Hmm. Masya-Allah tabarakallah. Hmm, itu kisah waktu kecil. Kemudiannya beliau membesar budak-budak ya, tak gemar nak baca, tak suka nak berkaut bergaul kawan dengan beliau. Sebab so, beliau ni aa, apa ni, lain daripada yang lain. Ah, ha, budak-budak tak serupa budak-budak. Enggak -budak, tak serupa dengan budak-budak yang lain. Ha, ini satu kisah lagi yang saya nak petik iaitu kisah yang dinyatakan juga oleh Al-Alamah Ibnul Attar rahimahullah taala. Aa, tentang aa, satu perkara satu kisah lagi yang diceritakan Zukir Ali Al-Sheikh Yasin bin Yusuf al Al-Marakushi. Al -Al Baik, jadi ini kisah kalau dalam kitab apa ni Tuhfatul Talibin disebutkan kisah ni daripada kisah Sheikh Yasin bin Yusuf disebut Al-Marakushi. Al-Marakushi ni Marakush di mana belah Morocco kalau saya tak silap. Kalau dalam kitab Tabaqat uh, al Al-Kubra disebut az zarkashi wallahu a'lamu bis Jadi bukan makna yang di sini kalau Zarkashi kalau lah anda kata betul yang Ayus bin Yasin bin Yusuf Az-Zarkashi ia bukan maksud dengan uh, yang Azar az Imam Az-Zarkashi itu lain. Ha ya. Ha, sebab Az-Zarkashi dia Mes mesih. Ha, kalau Al-Marwakushi ni Morocco kalau saya silap tuan perbetulkan. Ha? Jadi beliau bercerita tentang kisah Imam An-Nawawi ni masa beliau berusaha lebih kurang asharasinin, 10 tahun ketika di Nawaw. Ha? pada pada ketika uh, Imam Nawawi mencecah 10 tahun ketika di Nawaw dia hauran syariah ya. Ha, waktu tu beliau dah tak tak apa ni tak join dengan kawan-kawan yang sebaya dengan beliau. Ha, itu ketika usia bu 10 tahun tu. Wasbiyanu yakrahunahu 'ala al-la'bi ma'ahum. Dak budak tak suka Imam Nawawi join dengan mereka. Ha, tak bagi mak. Tak usah kawan lah. Kalau tak usah kawan, tentu kan. Ha, I don't friend you. Ha, Wa huwa yahrubu minhum Wa ya Kemudiannya Imam Nawawi sedih Lari dah Tak bercampur Nangis dia Kerana apa? Kerana Kebencian Keengganan Kawan-kawan nak bergaul dengan dia Jadi beliau Apa beliau lakukan? Wa yaqra'ul quran Fi hadhil halati 10 tahun ha, Orang tak nak kawan Tak apalah Aku baca quran Imam Nawawi baca quran Ah, ha, Perhati ini ni Syekh Yasin bin Yusuf rahimahullah perhati beliau. Ha. Jadi kemudiannya a ha, apa ni fawaqa fi qalbi mahabbati dia tengok macam tu Budak-budak tak nak kawan dengan dia, dia lari sodih lepas tu baca Quran, oh jatuh kasih aku kepada dia. Ha, kemudiannya perhatikan lagi ah ha, beliau ni dibawa bapanya ke kedai. Ha. Dibawa bapa dia ha ke kedai niaga eh. ha, dia bawa bapanya apa ni bapaknya bawa lah kat kedai mana dia tu kalau dah bila kawan-kawan dah tak nak join tu dia duduk lah kedai abah dia ha, kedai ayahnya Imam Nawawi duduk kedai ayahnya namun demikian perniagaan jual beli kedai tu tidak melalaikan dia daripada baca Quran mana Imam Imam Nawawi ni daripada kecil lagi dah melazimi Quran sentiasa baca Quran Ha. Kemudiannya membuatkan uh, Syekh Yasin rahimahullah taala pergi bertemu guru yang mengajar Imam an nawi Al-Quran. Maka beliau pun berpesan kepadanya apa yang beliau kata? Hadza sabi yurja an yakuna a'lama ahli zamanihi wa azhadahum. Ini budak ni, budak ni siapa ni? Disyaratkan budak ni kepada Imam Nawawi ni lah. Yurja diharapkan budak ni an yakuna bahu adalah dia a'lama yang paling alim sekali ahli zaman ini pada ahli zaman dia. Satu hari nanti dia akan menjadi orang yang paling alim sekali dan orang yang paling zuhud wa azhadahum dan wa yantafi'un nasu bihi dan manusia akan mengambil manfaat daripada beliau. Maka kata-kata beliau ini telah terbukti. Terbukti Terbukti apabila Imam An-Nawawi rahimahullah menjadi ulama Kibarul ulama Imam Mujtahid ha? Ha, Sampai ke hari ini Jadi kata-katanya terbukti Bila begitu Guru Quran Imam Nawawi tanya kepada Syekh Yasin Apa dia? Al-Munajim anta engkau ni tukang telek ke? Munajim tukang telek Adakah engkau ni tukang telek? Oh Fakultu kata Syekh Yasin La bukan aku bukan tukang tele hanya sesunya Allah Taala bagi ilham. Ah ha, dengan demikian itu. Maka ah ha, Guru Quran Imam An-Nawawi pun ha sampaikan heran dia pun sampaikan pesanan tersebut kepada ayah Imam Al Nawawi. Dengar cerita ni maka apa ni ayah Imam An-Nawawi rahimahullah taala mula bagi fokus perhatian khusus kepada pendidikan Imam An-Nawawi rahimahullah taala. Sampailah Imam Nawawi dapat khutamkan pengajian al-Quran pada usia muda lagi. Kemudiannya pada umur 18 tahun, Imam An nawawi ayahnya bawa berjumpa para ulama di bandar Damsyik, Di Dimash Syariah dan mendaftarkan beliau masuk ke Madrasah Ar-Rawahiyah. Ha, di sini berlaku lagi kepelikan terhadap Imam ha, An-Nawawi rahimahullah taala terhadap kejuhudan, kesungguhannya dalam menuntut ilmu. Ha, di Madrasah Rawahiyah ni Madrasah yang Wakaf khas ha, yang dibina ha, oleh apa ni wa, apa ni ibnu Rawahah iaitu seorang ha, businessman yang kaya kaya lah ha, pedagang ha, tajir ha, yang kaya kaya dibina Madrasah Rawahiyah ni dan kemudiannya Madrasah ini aliran Mazhab Asyafi'i rahimahullah dan terletak dekat dengan Masjid Umawi. Eh Masjid Umawi. Ha di Damsyik, di Syria. Jadi di sinilah Imam An-Nawi rahimah taala sungguh-sungguh all out juhud ha menuntut ilmu sampai dikatakan Imam An-Nawi tak sempat tidur berbaring selama 2 tahun. Setiap hari 12 subjek, 24 jam tu, 12 subjek tidur tak ada. Eh ada dinyatakan Imam Nawawi ada dalam apa ni manaqib ada cerita apa ni waktu, kalau ngantuk tidur atas kitab ya eh ha? ha dua boleh dua boleh majlis ilmu macam-macam bidang fiqh hadis lughah Seludin... sebagainya ha dan beliau hanya sempat menjamah makanan sekali saja sehari dalam sehari sebab terlalu sibuk dengan ilmu dan perbahasan ulama jadi apabila dah tamat pengajian beliau dilantik sebagai guru besar di Madrasah Al-Ashrafiyah yang dibina oleh Malik Al-Ashraf. Ini dekat dengan Babu Syarqi di kota Damsyik. Ha, Imam Ibn Salah yang wafat tahun 1943 Hijrah, salah seorang daripada guru besar yang pertama dilantik apa ni di Madrasah Ashrafiyah ni lah. Ha, kemudian Imam Nawawi memegang jawatan sampai kepada penghujung hayat Imam Nawawi. Kemudian Imam an dalam soal Uh, amru bil ma'ruf nah uh, amal makruf nahi mungkar beliau seorang yang sangat tegas uh, sangat tegas uh, sehingga beliau sanggup berdepan dengan raja dengan ulama-ulama su uh, kalau tak dapat berdepan hantar surat sampaikan Malik Az-Zahir uh, raja Baybars eh uh, Baybars ya uh, Baybars tu uh, apa ni katakan tak takut melainkan Imam Nawawi uh, mana raja pun takut dengan beliau Uh, kemudiannya uh, beliau wafat pada usia 45 tahun sangat banyaklah karya beliau tinggalkan uh, antaranya kitab kalau nak senarai kitab-kitab karya beliau banyak ah uh, minhajus apa ni uh, antaranya kitab al-minhaj syarah fahih muslim riyadus salihin al-azkar irsyad ee irsyad at-tullab al-haqaiq Al, uh, Al, Al, Al taqrib Wattaisir dan banyak lagi dan kitab yang akan kita baca inilah insya-Allah taala Bustanul Arifin. Uh, jadi sebelum beliau wafat dikatakan beliau sempat pergi ziarah uh, pusara guru-guru beliau yang mengajar beliau lalu berdoa uh, di sisi kubur uh, sehingga menitiskan air mata. Uh, kemudian menziarahi rumah kawan-kawan beliau, sahabat handai untuk beliau nak pulangkan semua kitab yang beliau pinjam Kemudian beliau meneruskan perjalanan ke Baitul Maqdis dan Khalil. Kemudian beliau balik ke kampung halaman di ha, sampai di beliau jatuh sakit hinggalah beliau menghembuskan nafasnya yang terakhir di rumah yang menjadi tempat ha, beliau membesar. Itulah sebab lebih kurang tuan-tuan yang dapat saya sebut. Ha, semoga apa ni ha, beliau Allah Subhanahu Wa Ta'ala tempatkan Uh, bersama-sama dengan para anbiya wal mursalin was siddiqin was syuhada was salihin amin ya rabbal alamin uh, jadi itulah tuan-tuan agak-agak ya eh, untuk pertemuan kita yang kali pertama ni uh, belum sempat lagi nak masuk kepada perbincangan uh, ringkasan kitab uh, dan juga mukadimah kitab InsyaAllah dalam pertemuan yang akan datang uh, Kita akan Mula membacakan uh, Kitab apa ni yang berjudul Bustanul Arifin Wasabilul Wasabilul Zahidin karangan Imam Nawawi rahimahullah taala semoga saya dan tuan, tuan yang dikasihi sekalian beroleh manfaatnya dan boleh keberkatan dan kita boleh beramal supaya kita juga tidak terlepas daripada habuan menjadi orang-orang yang arifin insya-Allah taala Sampai sini dahulu Lebih kurang harap dimaafkan Salah silap harap diperbetulkan Wallahu a'lamu bisawab Wa ilaihi al-marji' wal-ma'ab Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin ala alihi wa sahbihi ajma'in Allah makhrijna min zulumatil wahmi Wa akrimna binuril fahmi Waftah bi bima'rifatil ilmi wa hasin akhlaq wa nabil hilmi wa sahil lana abu abu fadlik wa ansyur alayna min khazan rahmatika ya rahman rahimin Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatik kama nawwarta al arda wa sama' bi nuri syamsik Allahumma arina al haqqa haqqa wa rizqna tiba'ah wa arina al batila batila wa rizqna jitinabah Allahumma arina al asya'a kamahi Allahumma arina al asya'a kamahi Allahumma arina al asya'a kamahi ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة وصلى الله على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وارزقنا حلاوة الإيمان بما جاء به والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا منكم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لَفِي في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وبالله التوفيق والهداية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته